Malam ni gua aneh-aneh tu. Masuklah. Masuklah rumah aneh-aneh tu. Ya Allah, panas. Tak nak pecah ke? 300 lagi. Kak Bella pakai baju gelap memanglah panas. Tak ada kaitan. Panas sebab saya pakai baju banyak lapis tadi. Kena punishment. Tak ada kelas kan? Kenapa weekend di kelas? Hai Amirul. Nak kerja ke? Asal semua host Batmung. Ha, pergilah dekat semua host awak tu. Faham, masuk sini. Marah tu tak lah. Asal mana Kelantan? FM. Thank you.
1, 2, 4, 5 20% is that Farhan, thank you. Semoga dimurahkan rezeki. Niat nak tolong kawan tu saya main ikan last-last lepek. Kalau tak dia tipu lah. Balik. Loko konteks kram konteks kecil ikutan konteks kecil konteks kecil dan terang terang konteks Teci Sang Teci Sang Teci Sang Teci Kalau baju kena make up, you lap guna air. Tak boleh. Tran teci. Tran teci. Tran teci. Tran teci. Tran teci. Tran teci. Ram teci. Teci. Ram teci. Ram teci. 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 Ram teci. Ram teci. Geram pula. Jumpa auto tampak je ni. Ram teci ter ram teci terang tosi.
Ramte ci. Rumit memang hilang. Tak ada weekend dia balik dah. Macam zikir pula. Baguslah kalau hilang. Alhamdulillah sedawa saya. Ram teci. Thank you, bang. Semoga anda diperluaskan rezeki. Semoga teh anda besar, bukan macam Ikram. Fosta, beres. Fosta, gang. Come on. Ikan nak bagi. Less 1K. Ah, betul. 900 lagi less 1K pula. Dia setiap 900 less 1K sebab dia lebih 100 kan? Ah, dia setiap kali 900 dia dapat less 1K. 900 dapat less 1K. Dahil luas. Ha, jelis ni dahil sini. Saat dirimu datang, cinta yang dulu pulang, ni pulang. Eh, bestnya buat mic mapping je. Mengingatkanku dengan kekasihku dulu. Wajahmu mengingatkanku dengan masa laluku. Cici ni tak ada plan nak pergi mana-mana ke Bella? Tak tahu lagi Kram.